Baiklah saudara untuk paparan berita dari Pulau Mutiara, Laut China Selatan. Kita bersama-sama Muhammad Randy Riki di Labuan. Silakan Randy. Terima kasih. Bertemakan Education for Life, hampir 200 peserta menyertai persidangan penyelidikan pendidikan antarabangsa Labuan Laisa 2019 kali ke-7. Laisa merupakan program tahunan anjuran Kementerian Pendidikan. Ahli Parlimen Labuan, Dato' Rosman Isli berkata, penganjuran program seperti ini membawa pembaharuan dalam proses pengajaran dan pembelajaran. Ia juga dapat meningkatkan nilai penyelidikan selain berkongsi evolusi dalam pedagogi dan pengurusan pendidikan. InsyaAllah dengan uh, research yang berterusan ini, konferensi ini akan dapat menyumbang kepada uh, pembaharuan dan juga untuk kita mendapani cabaran-cabaran yang semakin hebat terutamanya sekarang kita sudah masuk ke era Industrial Revolution 4.0. -an. Beliau berkata demikian kepada pemerintah selepas merasmikan persidangan penyelidikan pendidikan antarabangsa Labuan Laisa 2019 di Labuan. Sementara itu menurut Pengarah Jabatan Pendidikan Labuan Raisin Saidin Laisa merupakan platform kepada tenaga pengajar, kumpulan profesional pendidikan dan ahli akademik memantapkan lagi medium pengajaran. Laser kali ini melibatkan 68 pembentang dari negara Brunei Darussalam, Oman, Jepun, Singapura dan Australia. Hospital Labuan bakal dilengkapi peralatan mesin katarak dan menerima doktor pakar oftalmologi bagi meningkatkan perkhidmatan kesihatan pada rakyat bermula tahun depan. Ini dinyatakan pengarah Jabatan Kesihatan Labuan, Dr. Ismuni Bohari. Katanya, peralatan dianggarkan bernilai RM500,000 itu mampu meningkatkan perkhidmatan selaras hasrat kerajaan untuk menjadikan hospital berkenaan dinaik taraf menjadi hospital major. Peralatan telah pun kita beli, cuma sekarang ini menunggu clearance untuk masuk uh, dalam proses final perolehan. Uh, InsyaAllah by ujung tahun ini, uh, selewat-lewat ujung tahun ini sepatutnya dah tak ada isu untuk peralatan tersebut berada di Labuan. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita pada Majlis Kem Katarak Kementerian Kesihatan di Labuan. Perasmian majlis disempurnakan Ahli Parlimen Labuan, Datu Rosman Isli. Hadir sama pengarah Hospital Labuan, Dr. Adnan Musa Balidran. Oleh itu, pesakit yang menerima rawatan amat bersyukur kerana tidak perlu ke Kota Kinabalu Sabah untuk mendapatkan rawatan, sekaligus mengurangkan beban fizikal dan kewangan. Mudah-mudahan program ini sentiasa diadakan di Labuan dan kalau boleh rakyat Labuan minta pakar matalah di Labuan untuk kemudahan bersama. Alhamdulillah lah, kalau program begini bagus juga lah. Kalau dapat anda mudah sekali bagus juga begini. Alhamdulillah lah orang bilang. Orang yang dah nampak jadi nampak. Syukur lah. Bagi memastikan adab kesopanan dan budaya kesusilaan terus terpelihara, khususnya terhadap generasi akan datang, etika penulisan bahasa dan kesantunan komunikasi memerlukan komitmen semua pihak. Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Labuan, Dr. Ferry Akmal Osman berkata, ini kerana selain menjadi alat penyampai mesej dalam sesuatu hubungan lisan dan tulisan, keindahan laras bahasa juga dapat mengukur tahap kredibiliti penuturnya katanya era pendigitalan terutama media sosial antara cabaran yang memerlukan perhatian serius dan berterusan kerana lantunan tutur bahasa mempamerkan sikap dan ketamadunan sesuatu bangsa kita uh, dapati terdapat juga bahasa-bahasa yang kurang enak yang digunakan untuk mengutarakan pendapat. Jadi saya mohon ini supaya uh, kita sama-sama menghormati antara satu sama lain dan uh, menggunakan bahasa yang lebih sopan, santun dalam kita uh, menyampaikan pendapat ataupun pandangan bagi sebarang isu-isu atau masalah yang kita hadapi. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program Gerakan Dekat Bahasa Kebangsaan 2019 anjuran Perbadanan Labuan bersama Dewan Bahasa dan Pustaka di DBP Negeri Sabah di Labuan. Hadir sama Pengarah DBP Sabah Aminah Awang Besar. Sementara itu Perbadanan Labuan mendapat markah penuh menerusi sistem penarafan bintang PBT bagi pelaksanaan Gerakan Dekat Bahasa Kebangsaan setiap tahun melalui penganjuran bengkel-bengkel penulisan seni dan budaya. Program ini dihadiri lebih 20 peserta daripada kalangan keluarga pendidik dan pemimpin tempatan. Kejayaan penganjuran sesebuah program besar seperti Labuan International Bike Week 2019 mampu merangsang ekonomi wilayah bebas cukai ini. Ahli Parlimen Labuan, Dato' Rosman Isli berkata, ini sekaligus memberi manfaat dan meningkatkan pendapatan golongan peniaga. Program seperti inilah yang sebenarnya dapat merancangkan ekonomi kita di Labuan. Saya difahamkan semua peniaga-peniaga Labuan mendapat manfaat daripada event besar ini, itu juga dengan hotel-hotel kita dengan kita punya duty free shops, tempat-tempat makan di luar. Beliau berucap pada program Labuan International Bike Week 2019 bertempat di tapak letak kereta Medan Selera Labuan. Sementara itu, pengurusi Pengajaran Marafandi Muhammad Kasim berkata, penganjuran acara ini merupakan kesinambungan program Victoria Bike Week Festival pada 2017. Kalau sebelum-sebelum ini kita lebih uh, mengutamakan motosikal-motosikal berkosa tinggi, tetapi kali ini kita ingin menarik motosikal-motosikal uh, berkosa rendah ini supaya bersama-sama kerana minat uh, yang sama dan mereka sekarang ni berada di, di satu tapak yang event yang sama, saling mengenali dan mempelajari. Uh, apa itu motor. Kami mewakili uh, dari Negara Brunei Darussalam uh, untuk mensport uh, apa apa jual aktiviti-aktiviti motosikal di Borneo datang kemari uh, mengeratkan lagi silaturahim uh, sesama bikers dan uh, sesama uh, keluarga yang ada di di kawasan Lebuan. Lebih 3,000 bikers dari klub permotoran daripada Labuan, Sabah, Sarawak dan Semenanjung serta negara Brunei Darussalam berhimpun di Labuan menjayakan program ini. Program yang turut diisi dengan gerai jualan diceriakan dengan kehadiran lebih 5,000 warga Labuan. Dengan itu, sekian paparan N5 dari Labuan. Kembali semula ke Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih.